bagi anda yang tinggal di rumah pangsa puri atau ingin mengisi ruang di dalam rumah dengan suasana menghijau, kaedah penanaman terrarium amat sesuai untuk anda. Apa yang anda perlukan hanyalah sedikit kreativiti, tumbuhan kecil dan bekas kaca. Ikuti laporan Hawa Rizwana Rizwan. Terrarium merupakan pilihan yang tepat bagi mereka yang meminati tumbuhan tetapi tiada ruang atau masa yang sesuai untuk berkebun. Ini kerana cara penjagaannya sungguh mudah, hanya perlu disiram sebulan sekali sahaja. Ronnie Hu, pengendali bengkel penanaman terrarium berpendapat, manusia boleh berhubung dengan alam flora walau di mana sahaja mereka berada, walaupun di tengah bandar metropolitan. Because now, kalau tinggal di bandar kan, banyak orang tinggal di apartment, so susah nak get close to nature lah. So terrarium is a way we can have a little garden in a house, and so we understand nature. So I believe lah, when we understand nature, that's very good for us as individuals. Tambah Ronnie, antara tumbuhan yang sesuai ditanam sebagai terrarium ialah cactus dan lidah buaya. Lumut pula sesuai ditanam dalam bekas yang tertutup. Sekarang ini saya dan Ronnie akan membuat satu terrarium seperti ini, dan antara bahan yang diperlukan ialah lumut, tanah biasa saja, batu-batu kecil, pasir halus, lumut kering, dan juga air dan sedikit resin yang akan mengubah air itu menjadi seperti plastik dan mencantikkan landscape. Langkah pertama, isikan bekas kaca dengan batu-batu kecil, diikuti dengan lumut kering yang dilembapkan dengan air supaya mudah dimampatkan di dalam gelas. Seterusnya, isikan bekas gelas dengan tanah. Untuk membuatkan terrarium anda kelihatan lebih menarik, resin dan sedikit pewarna biru dicampur dan dituang ke dalam bekas untuk kelihatan seperti ada tasik kecil. Biarkan resin itu selama 5 minit untuk bertukar menjadi keras. Akhir sekali, susun lumut segar menghijau di dalam gelas. Ini dia terrarium yang baru sahaja dihasilkan oleh Ronnie sebentar tadi. Sekejap sahaja dah amat mudah, mengambil masa selama 30 minit sahaja. Kepada anda yang berminat, silakan boleh letak di mana-mana ruang rumah anda. Dan kepada anda yang bekerja sehari suntuk di pejabat tu, boleh letak di meja pejabat. Asalkan ianya terdedah kepada cahaya, cahaya matahari ataupun cahaya lampu. Hawa Rizwana Rizwan, Berita TV9. Thank you.